Nama saya Encik Ngari Lejap. Saya adalah keturunan Ukit ataupun Buket. Umur saya adalah 62 tahun dan berkhidmat sebagai ketua kampung selama 30 tahun. Saya Roba Surang dari suku kaum Buket. Kaum kami sebagai kaum Ukit yang sebenarnya adalah Buket. Nama saya adalah Icau Miden dari bangsa Ukit Buket. Saya Puan Suti Bawa dari Rumah Ukit, istri kepada Ketua Kampung Umat Ukit. Umur saya 61 tahun. Kampung kita ini ada dibagikan kepada dua bahagian. Yang majoriti dia adalah SIB, kedua adalah Roman Katolik. Kita ada dua penganutan agama di kampung kita. Sebelum saya menganut agama Kristen, saya menganut agama kalau orang Ulu panggil dia bungan. Kita memuja kepada benda-benda yang di dalam hutan, batu dan sebagainya. Dalam banyak-banyak etnik ini di negeri Sarawak, etnik yang minoriti adalah etnik Ukit. Suku tersendiri dan dialek tersendiri. Kalau dalam bahasa kami lain Buket. Itu yang kami gunakan seharian di antara kami di suku kaum Buket. Agep Buket agep, itu Ukit boleh. Dia tidak sama dengan dialek-dialek etnik-etnik yang lain. Selamat tengah hari, tabek luhang alo, sudah makan, are kok kuman. Jadi kita orang Ulu ni, pakaian tradisional kita pun hampir sama. Kita boleh menggunakan pakaian orang Kayan, orang Kenyah. Sejenis pakaian kita orang Ulu ni, yang etnik Ukit ni pakai, dia menggunakan warna biru dia. Perempuan yang selalu menggunakan warna biru. Ini baju tradisi kami orang Ukit, ori punya nenek moyang. Bunyi ini buku pengetereng adalah cahaya itu pelangi. Ini manik nenek moyang dulu. Ya, saya punya manik dari nenek moyang saya dulu, datuk saya dulu. Pakaian tradisional suku kaum Buket hampir sama juga dengan kaum Kayan, Kenyah. Kita ada parang. Ini kami sebut ive. Ini soong. Kalau dulu kita ambil dari haiwan lah. Yang ini bagian ini adalah skoting. Jadi ini juga satu pakaian yang kita gunakan semasa zaman perang. Setakat ini kita menggunakan kraft tangan yang diperbuat daripada rotan. Contohnya kita buat tikar, kita buat ajat, kita buat topi dibuat daripada rotan. Pernah pergi hutan cari rotan? Aduh, itulah tangan saya ini nah. Itulah kerja saya, pergi ke hutan, pergi cari hutan. Selalunya kita masuk dalam hutan secara individu ataupun berkumpulan untuk mencari rotan ini. Jadi rotan ini dia banyak spesies dia. Ada spesies yang boleh digunakan untuk kraft dan ada yang tidak boleh digunakan untuk buat kraft. Ada satu spesies rotan, kualitinya sangat baiklah untuk kita buat tikar, untuk kita buat ajat dan sebagainya. Bawa dia pulang, kasih buang dia punya sisik itu dalam kayu tu, kita jemur dia. Dia masak, selepas itu ambil belah, sudah itu kasih buang dia punya isi itu. Selepas isi dia itu kami buang, boleh serba guna buat tikar, buat ajat, buat banyak-banyak bahan kami buat. Kadang-kadang orang yang kuat ada satu tikar juga, satu lamba. Banyak orang yang kuat macam saya ini tidak ada hasil, ambil 5 gelung saja tidak kuat. Orang yang kuat tu sampai cukuplah lumayan orang ambil tu. Macam mana nak buat yang hitam? Nak hitam tu, ambil daun kayu tu, daun tebangau nama dia. Ambil dia punya daun tu, kita simpan dalam periuk. Kita masak dia satu hari, dia mendidih 1 hari. Dia sudah masak, kita bawa dia pergi tanah sana, kasih goncang dia dengan tanah yang sepatut-patutnya, bukan tanah lain. Kalau tanah sembarang tidak mau hitam dah. Pagi-pagi itu angkat dia, baru dia hitam. Macam tu cara dia. Ya, kalau motif itu, kalau tikar, dia ada motif kan, tikar yang terpamer dekat bilik saya tu, dia ada motif Raja Ukit. Itu motif dia yang agak susah lah. Yang raja lah ini dengan satu jenis, 2, 3. Yang hudok lino ini yang sama juga, ini semua satu, ini manusia. Hudok itu adalah manusia. Ini nama dia hudok lino, tetapi dia ada corak warna bertukar-tukar dia punya itu warna. Ramo singiro pas itu pusung tua. Sebab dia itu dia bergabung, dia ada sama keturunan
orang yang raja. Sebab itu orang tidak mau menciptakan ini sembarang saja, kecuali orang yang sama dengan dia punya. Kalau kita tidak sama standard dengan dia punya itu, dia raja itu, kita akan tidak bagus, tidak sihat. Kita kalah kena dia. Nenek moyang saya dulu aja saya. Tapi betul juga. Ini anyam pemata, ini satu anyam atau bunut, ini dunia satu, ini apa sih dah jali. Semua ini anyaman ada ukiran ni, ada nama semua. Mula-mula kita buat dulu, kita pindah di sini dulu. Bila kita meneroka hutan-hutan yang di sekelilingi kita untuk buat kita punya tanaman kebun, kita nampak banyak spesies-spesies rotan yang saya nyatakan dari awal tadi yang boleh diguna pakai untuk kita buat kerusi, untuk kita buat meja. Daripada rotan-rotan ini dibakar ataupun tidak digunakan, kita ada salah seorang kawan kita ataupun saudara kita, dia cuba buat untuk satu, dia punya eksperimen lah. Dia lantak di dinding dia sendiri, dia buat personal sendiri. Apabila dia buat, bila saya tengok nampak dia buat, oh sangat cantik. Jadi selepas itu saya panggil penduduk kampung untuk gotong royong buat ketua punya. Jadi bila ketua dia orang buat gotong royong untuk ketua punya, saya nampak cantik. Jadi itulah saya suruh dia orang buat satu blok, habislah dia orang buat. Dia orang YB datang mengunjungi rumah kita, dia orang tengok, dia terperanjat tengok. Oh cantik ini ketua, dia cakap. Macam mana kamu boleh buat ini? Saya ceritalah, macam saya cerita dengan kamu orang. Jadi bolehkah kamu habiskan semua blok yang ada sekarang ini? Saya tinggal satu blok. Boleh, saya cakap. Jadi dia bagi dana sikit lah untuk kita cari ini rotan. Jadi selepas dia bagi dana itu ngam-ngam, kita mula buat ini 2019. Kita mula buat ini, tapi tidak habis. Bila kita lockdown, kena ngam-ngam masa itu, kita kena COVID. Jadi bila kita kena COVID, jadi semua rumah panjang di bandar, di Pekan lockdown, tidak dapat keluar. Jadi saya bincang dengan penduduk kampung, daripada kita tidak dapat keluar ke kan ataupun ke bandar-bandar, bagus kita pergi masuk dalam hutan untuk cari rotan dan kita buat kerja kita semasa COVID ini. Jadi kami pergilah untuk masuk rotan dan buat kerja kami. Tapi belum siap sepenuhnya lah. Jadi orang yang mula-mula mencetuskan idea ini adalah saudara kita Si Badari. Beliau sekarang adalah dalam lingkungan umur 50-an. Mula-mula tadi saya buat yang tiang tu, tengok fikir cari idea, lepas tu saya buat yang dinding ni, lepas tu saya buat di sana, lepas tu baru dalam tuan rumah tu tengok, dalam ikut, suruh buat semua lah. Kira tidak juga lama kalau semua ni tu hari, tidak sampai 1 bulan saya buat, tidak campur ini baru saya buat. Tengok keadaan rotan dia, kalau rotan dia standby ada tu, tidak juga kalau lama paku dia ada, kita bikin tu cantik tengok. Sebab saya bikin ni macam ini gerbang dia, itu saya bikin pakai hati saya sendiri, desain dia macam mana dia bagus tengok, macam itu juga yang ini. Terus saya bikin tempat lampu, pas saya buat dia macam cantik gaya ini dalam hati saya, pikir terus saya mupuk buat dia. Ada tak cabaran yang dihadapi? Cabaran sudah tentu setiap kaum memang ada cabaran dia masing-masing, terkecualilah kaum Bukit juga. Jadi cabaran kita seperti sudah tentu kita nak bersaing dengan kaum lain, nak memajukan kaum sendiri. Jadi itulah cabaran kita sekarang ini. Jadi melalui pendidikan kita nak anak-anak kita untuk maju dalam pendidikan dan sebagainya supaya dapat menyaingi kaum-kaum lain untuk akan datang, masa akan datang. Oh, saya rasa kalau cabaran untuk membuat rotan ni, cabaran dia di masa-masa akan datang. Pertama, mungkin rotan agak berkurangan, mungkin akan pupus. Kedua, kita risau dengan anak-anak muda sekarang, mereka tak minat, apalagi tak pandai juga. Itulah cabaran dia, akhirnya nanti akan pupus juga. Kalau cabaran tentang kehidupan untuk kaum Bukit ni memang banyak. Cabaran dia, perbelanjaan seharian kita susah untuk cari kerana kita di sini kan kita sudah dipindahkan oleh kerajaan, kita diagihkan satu lot satu keluarga. Satu lot satu keluarga berarti 2,1 hektar lah satu keluarga. Apabila kita menerokai tanah itu,
jumlah dalam keluarga bertambah bukan. Semakin hari makin bertambah, tapi jumlah itu memang tetap satu. Mana dapat mencukupi, itulah kita punya cabaran. Cabaran ini memang banyak. Cabaran ini memang banyaklah. Dari segi kita buat urus takbir kita punya kampung. Itu adalah salah satu daripada cabaran lah. Sebab kita perlu kesepaduan, kita perlu kerjasama dari setiap lapisan anak biak kita sendiri. Kalau tidak ada kerjasama, sudah tentu benda-benda ataupun barang-barang yang kita buat tidak dapat kita jalankan. Itu adalah salah satu daripada cabaran dia. Dan kedua, sekurang-kurangnya kita mesti ada modal. Ada modal sikit lah untuk kita membeli peralatan kita untuk membuat kita punya craft. Contohnya kita buat lantak rotan ini di dinding, dia perlu menggunakan paku. Jadi cabaran dia sudah tentu kita memerlukan sedikit uang. Kalau tidak ada uang sudah tentu kita tak dapat buat. Jadi ini adalah sedikit sebanyak dia punya cabaran lah untuk kita memproseskan ianya menjadi satu benda yang kita boleh nampak sekarang ini. Oke, harapan saya untuk kaum Ukit, saya sangat berharap dan sangat ingin kaum Ukit ini untuk lebih ke depan, terutama mereka yang masih ramai anak, agar mereka dapat bagi anak mereka pergi sekolah hingga ke peringkat yang lebih tinggi, supaya mereka yang sudah berpendidikan tinggi boleh menasihat orang yang masih bawah. Mungkin dengan cara itu dapat merubah kaum Ukit dari segi pelajaran. Generasi muda dapat macam kami, generasi yang tahun 60-an lah. Harap-harap dia jangan pupus ya. Itu harapan saya bagi generasi yang muda ini. Harap-harap orang dapat belajar lah. Nanti dia akan putus lagi, tidak ada harapan lagi. Memang